Seorang lelaki yang dipercayai diserang penyakit sawan ketika memandu hilang kawalan apabila kereta dipandunya terbabas dan melanggar tiang tembok batu di hadapan Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar malam tadi. Kemalangan berlaku kira-kira jam 10.20 malam tadi. Nahas berlaku ketika lelaki berkenaan bersama rakannya dalam perjalanan dari Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah. Ketua Polis Daerah Muar, Assistant Commissioner Rais Mukhlis Azman Aziz berkata, kejadian berpunca pemandu kereta berusia 30 tahun itu mengalami sawat. Mangsa yang juga pekerja syarikat pembekalan barangan hospital hilang kawalan keretanya dan melanggar tiang tembok batu di hadapan jabatan X-ray. Mangsa dilaporkan tidak sedarkan diri dan dirawat di zon merah, sementara rakannya 28 tahun dirawat di zon kuning akibat sakit dada. Kedua-dua mangsa masing-masing berasal dari Shah Alam dan Kelang, Selangor. Kes disiasat di bawah Seksyen 43 Akta Pengangkutan Jalan 1987.